Assalamualaikum, bertemu lagi dalam editorial minggu ini. Saya Dilela Kadir. Saudara, persekitaran politik dan kemerosotan ekonomi global yang tidak memberangsangkan ketika ini turut mempengaruhi ekonomi Malaysia. Mengikut Bank Negara, ekonomi Malaysia tumbuh pada kadar 4.9% pada suku kedua 2015 melepasi jangkaan 4.5 hingga 5%. Kebimbangan bagaimanapun berikutan kos sara hidup rakyat yang terus meningkat dengan kadar inflasi mencatat peningkatan 2.2% pada suku kedua susulan pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST April lalu. Ekonomi negara di sebalik kemerosotan nilai ringgit ketika ini berada pada landasan yang kukuh. Bank Negara juga menjangkakan permintaan domestik akan terus memacu pertumbuhan ekonomi Malaysia. Pada suku kedua, penggunaan swasta meningkat lebih sederhana pada kadar 6.4% berbanding 8.8% pada suku pertama apabila isi rumah membuat pelarasan perbelanjaan selepas pelaksanaan GST. Kedudukan ekonomi negara juga disokong dengan pemulihan ekonomi kesan positif akibat harga minyak mentah yang rendah. Editorial minggu ini mengupas kedudukan ekonomi negara dan kesan kejatuhan mata wang ringgit. Kalangan pakar ekonomi menyifatkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasa KDNK Malaysia sebanyak 4.9% pada suku kedua 2015 adalah lebih baik berbanding jangkaan biarpun negara berdepan penyusutan nilai ringgit. Pertumbuhan KDNK dijana sokongan agak meluas termasuk pertumbuhan kukuh dicatatkan sektor pelembongan, perkhidmatan dan perusahaan berikutan permintaan yang positif. Sektor pelembongan dan kuari yang mewakili 9.1% daripada ekonomi negara menyederhana kepada 6.0% dipengaruhi oleh penurunan dalam pengeluaran gas asli serta penyederhanaan pengeluaran minyak mentah. Sektor perkhidmatan dan perusahaan pula masing-masing berkembang sebanyak 5% dan 4.2% berbanding setahun sebelumnya, manakala industri pelombongan dan kuari tumbuh sebanyak 6%. Ini bermakna pertumbuhan itu akan terus baik tahun ini. Kalau kita lihat kepada indikator-indikator makroekonomi, ya, pertumbuhan ekonomi yang baru dilaporkan dalam sukuan kedua 4.9% dan juga kadar inflasi yang rendah, kadar faedah yang rendah dan faktor-faktor sektor-sektor perbankan mempunyai indikator-indikator yang kukuh. Jadi ini bukan sama sekali krisis ekonomi. Jadi kita harus faham bahawa suasana yang kita hadapi sekarang ini berbeza sifatnya dan memerlukan penjelasan yang lebih detail. Umum mengaitkan kejatuhan nilai ringgit dengan kemelesetan ekonomi yang dikatakan sedang berlaku. Kelemahan nilai ringgit sebenarnya memberi impak positif terhadap aktiviti ekspor untuk jangka sederhana dan panjang. Antara penyebab kejatuhan ringgit ialah tindakan kerajaan China menurunkan mata wang yuan sekaligus menyebabkan kejatuhan mata wang negara ASEAN yang lain. Selain itu, penurunan harga komoditi seperti minyak, minyak sawit dan getah secara mendadak lebih-lebih lagi kerana Malaysia merupakan pengeluar komoditi-komoditi tersebut. Amerika Syarikat juga dijangkakan menaikkan kadar faedah yang menyebabkan ramai pelabur di serata dunia memindahkan dana mereka ke dalam mata wang Amerika. Dalam konteks kadar tukaran asing yang jatuh, ya, pertama sekali harus kita faham bahawa tidak ada sesuatu yang mutlak di antara kadar tukaran asing yang kukuh ataupun yang rendah menandakan bahawa ekonomi itu baik atau buruk. Tidak semestinya begitu. Kita harus memahami apa yang menyebabkan kadar tukaran asing itu menjadi pada kadar yang kita hadapi hari ini. Saya selalu bayangkan bahawa kita seumpama berhadapan dengan seolah-olah kalau kita memandu kereta yang baik tetapi kita berhadapan dengan kesesakan lalu lintas. Maka bukan salah kita tetapi keadaan ekonomi persekitaran itu yang menyebabkan kita menjadi sebegini. Penurunan harga komoditi utama akan memberikan implikasi kepada ekonomi-ekonomi di seluruh dunia.
Sebagai sebuah ekonomi yang kecil dan terbuka, perkembangan ini akan memberikan kesan kepada Malaysia. Walau bagaimanapun, memandangkan ekonomi Malaysia sangat pelbagai dan mempunyai asas-asas ekonomi yang kukuh, maka ekonomi negara mempunyai daya tahan untuk menghadapi kejutan ini. Menurut Gubernur Bank Negara, Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz, permintaan sektor swasta kekal sebagai enjin pertumbuhan pada tempoh dikaji. Perbelanjaan swasta menyederhana namun kekal kukuh pada 6.4%, manakala pelaburan swasta mengalami pertumbuhan 3.9%. Despite weakness in sentiment, the growth has still been favorable at 6.4%. Consumption has been growing at 6.4%, and this is significant. We actually expected it to be lower because there was a lot of front loading of consumption in the first quarter. We thought it would be lower, but we were pleased to see that it wasn't too far from the long-term average of 6.7-6.8%. Jadi pelaburan nampak okey, dan keadaan ini telah sudah pasti kita dapati bahawa ketidakstabilan pasaran tukaran wang China dan lain itu mungkin suhu ketiga lah. We are now in the third quarter, July, August, we are halfway through the third quarter. Ini kita harap kita dapat mempertahankan fokus kita bagi tahun 2019 iaitu 4.5-5.5%. Rakyat sebenarnya mempunyai peranan membantu pihak berkuasa menangani kemelesetan ekonomi dunia yang turut menjejaskan prestasi ekonomi Malaysia. Kesan daripada isu-isu politik yang negatif yang terus dimainkan pihak berkepentingan tentulah memberi impak besar kepada sikap pelabur pada jangka panjang. Pakar-pakar yakin kejatuhan nilai ringgit bersifat sementara. Ringgit dijangka pulih kembali berikutan permintaan ekspor yang begitu tinggi ketika ini. Rakyat tidak harus bimbang kerana kemerosotan ringgit tidak memberi kesan langsung kepada perbelanjaan harian mereka. Malah kerajaan terus berusaha menstabilkan nilai mata wang tempatan itu. Apapun, asas ekonomi Malaysia masih kukuh dan mampu bertahan daripada tekanan ekonomi global yang tidak menentu ketika ini. Sekian editorial, saya Dilaila Kadir. Selamat malam dan salam sehati sejiwa.